Selamat sejahtera, saya ucapkan kepada penyelia saya iaitu Dr. Muhammad Isa bin Hamzah, para pensyarah UKM dan rakan-rakan sekalian. Okay, hari ini saya ingin membentangkan simposium yang bertajuk hubungan tahap psikologi dengan prestasi akademik atlet UKM. Okay, jom kita mulakan dengan pengenalan. Okay, psikologi sukan ini membantu atlet untuk kekal bermotivasi bagi mencapai matlamat yang lebih besar. Jika seorang atlet itu tidak mempunyai kekuatan mental ataupun tahap psikologi yang baik ataupun kuat, mungkin seorang atlet itu akan lebih rasa down jika dan mengganggu kerja seharian mereka serta prestasi akademik mereka. Okey, psikologi bukan melihat memberi kesan dan pengaruh suatu aktiviti terhadap perlakuan fizikal, emosi serta kognitif ke atas atlet yang sekaligus akan memberi sumbangan yang besar terhadap kejayaan dan prestasi atlet secara langsung maupun tidak langsung. Okey, kajian ini bertujuan untuk mengetahui sejauh mana tahap psikologi atlet UKM mempengaruhi kecemerlangan prestasi akademik mereka. Okey, seterusnya adalah objektif kajian. Objektif kajian yang saya ingin kaji adalah untuk mengenal pasti tahap psikologi dalam kalangan atlet UKM. Seterusnya, mengenal pasti hubungan tahap psikologi dengan prestasi akademik dalam kalangan atlet UKM. Okey, seterusnya adalah metodologi kajian. Kaedah pengumpulan data yang saya gunakan adalah kaedah kuantitatif, iaitu memberikan borang soal selidik. Okey, populasi dan responden adalah populasi yang merupakan keseluruhan atlet UKM. Responden merupakan 90 orang atlet UKM daripada populasi tersebut untuk menjawab soalan dalam borang soal selidik. Okay, seterusnya adalah dapatan kajian. Okey, bagi maklumat peribadi responden iaitu jantina, dapatan kajian yang saya peroleh adalah 65 orang lelaki iaitu 69.1% dan 29 orang perempuan iaitu 30.9%. Okey, bagi umur pula, seramai 25 orang berumur antara 18 hingga 20 tahun iaitu 26.6%. 21 hingga 23 tahun, seramai 64 orang iaitu 68.1% dan 5 orang saja yang berumur antara 24 hingga 26 tahun iaitu 5.3%. Bagi etnik pula, majoriti responden adalah ialah kaum Melayu iaitu 86 orang iaitu 91.5%, 4 orang kaum Cina iaitu 4.3% dan 4 orang juga kaum lain-lain iaitu 4.3%. Okey, bagi tempoh penglibatan dalam sukan yang diceburi pula adalah tempoh antara 1 hingga 3 tahun seramai 22 orang iaitu 23.4%, 4 hingga 6 tahun pula seramai 26 orang iaitu 27.7% dan 40 orang dalam tempoh antara 7 tahun ke atas iaitu 48.9%. Okey, bagi tahap pendidikan pula, kesemua responden ini sedang mengambil ijazah sarjana muda. Okey, bagi keputusan peperiksaan kumulatif pula iaitu PNJK, seramai 7 orang mendapat 3.76 hingga 4.00 iaitu 7.4% dan 3.34 hingga 3.66 pula seramai 32 orang iaitu 37.2% dan 2.50 hingga ke 3.33 seramai 50 orang iaitu 53.2%, manakala hanya 2 orang saja yang mendapat 1.00 hingga 2.49 iaitu 2.1%. Okey, bagi tahap psikologi pula, min yang tertinggi yang dikumpul adalah iaitu 4.57, ialah bagi item saya selalu mencari sesuatu yang dapat memotivasikan diri saya. Okey, min yang paling terendah pula yang diperoleh adalah iaitu 2.36, ialah bagi item saya sering mengaku kalah apabila berhadapan dengan kesukaran. Okey, yang kedua pula prestasi akademik. Min yang tertinggi iaitu 4.31, ialah bagi item saya mempunyai sifat ingin tahu terhadap pelbagai perkara. Bagi min yang terendah pula iaitu 2.56 ialah bagi item saya belajar untuk lulus saja. Okey, perbincangan kajian. Perbincangan kajian yang diperoleh adalah dapatan analisis kajian yang menunjukkan min yang tertinggi bagi konstrak sahab psikologi adalah komitmen yang diikuti oleh konstrak keyakinan, cabaran dan kawalan diri. Ini menunjukkan atlet-atlet UKM ini mempunyai komitmen yang tinggi mempengaruhi prestasi atlet UKM. Okey, konsep-konsep seperti
keyakinan, cabaran dan kawalan diri juga mempunyai min yang tinggi. Ini menunjukkan atlet-atlet UTM bersetuju bahawa keempat-empat konstrukt ini mempengaruhi prestasi akademik mereka. Okey, bagi komitmen yang tinggi dilihat mampu membantu atlet untuk memperolehi prestasi akademik yang cemerlang sekaligus meningkatkan pencapaian mereka dalam bidang sukan yang diceburi. Komitmen yang tinggi adalah sangat penting dalam kehidupan seharian. Okey, kesimpulan kajian. Secara keseluruhannya, psikologi melihat pemain peranan yang sangat penting dalam menyumbang kepada pencapaian atlet UKM. Okey, kekuatan mental dilihat sebagai faktor penting bagi psikologi yang dapat membantu untuk kekal fokus dan lebih berdaya saing semasa latihan dan perlawanan. Okey, komitmen mampu meningkatkan konsentrasi dan pencapaian seseorang kerana komitmen boleh mempengaruhi pencapaian seseorang atlet. Justru itu, atlet yang mempunyai tahap psikologi yang tinggi akan mempunyai pencapaian akademik yang tinggi. Sekian, terima kasih.